Okay, masih ramai lagi yang tak ada ni baru 19 orang eh. Okay. So uh, topik pertama gravimetri. Okay. So kita tengok balik lah. what are the learning outcomes? Eh? So for gravimetry teknik. Okay. So definition is very important. Yeah, definition. Yeah. Uh, if you have any question, any one of you, please. Yeah, terus je tanya. Tak payah tunggu saya habis ke apa. Just, just stopkan saya dan tanya terus. ya yeah? <coughs> so macam yang saya bagi tahu dulu lah. Uh, when you have definition, you must make sure that you know the keywords. Yeah, Words kena tahu. So, what is the meaning of digestion, absorption, precipitation, co-precipitation dan sebagainya. ya. So, yang tu kena kena tahulah. Eh? Sama juga yang bawah ni uh, maksud. Eh? So, dalam gravimetri ni banyak terms. Eh? Colloidal, crystalline, uh, precipitation, uh, baptism, I mean, peptization, coagulation uh, dan sebagainya lah. Semua ni semua definition, explanation ni kena betul keywords dia. Kalau tak nanti a uh, you're going to have like uh wrong answer lah eh. Walaupun soalan tu senang define, explain sebagainya tapi kalau keywords tak betul then you're not going to have a good marks lah. So sayang eh. You all tahu tapi Uh, tak betul ayat dia bukan saya nak suruh hafal word by, uh, word by word eh so you have to know the keywords tu eh tu yang penting Okay, uh, this structural characteristic of chelating agent methods to very relative chelating agent ni precipitating agent ya yeah. saya selalu sebut dalam kelas, is precipitating agent ya yeah procedure to perform. Okay, uh, knowing the procedure is very important. Okay, step yang pertama apa, step yang kedua apa dan sebagainya itu dalam gravimetry that is very important. Eh, ya. maknanya kena tahu lah. And then uh, steps to be taken during precipitation, maknanya uh, precaution. Okay, kita tak nak dapat colloid. So macam mana nak buat tak nak dapat colloid? Okay. So then kalau kita dah dapat crystalline structure pun dah besar dah cantik dia boleh jadi colloid balik uh, disebabkan peptization ya. Yeah. So peptization ni is a reverse process daripada <coughs> kita nak coagulate dia jadi crystalline structure tapi disebabkan certain steps washing step kita salah Uh, kita guna uh, washing material yang salah dia boleh reverse balik kepada colloid yeah? so that the, the process is known as peptization so kena tahulah benda ni kena tahulah apa peptization and then what are the factors ya yeah? that can help you to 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 get crystalline structure Okay, dalam Uh, dalam uh, gravimetri ni kita penting untuk dapatkan crystalline structure. Sebab apa? Ya, eh? siapa boleh jawab? Sebab apa kita nak crystalline structure? Ainul Huda baru masuk. Kenapa kita nak crystalline structure? Kenapa kita tak nak colloid structure? Sebab crystalline structure dia higher purity. Yes, higher purity. Lagi. Dia ada banyak lagi sebab-sebab dia. Lagi. Come on. Sebab dia, yes. sebab dia senang nak filter. Yes, very good. ya. Eh? So uh, those are among the uh, why factor. Why we want crystalline structure. Okay senang nak filter. Ya. Kalau tak, dia go through the filter paper. And then crystalline ni memang kita uh, make sure ya, dia bila dia terbentuk tu, dia bentuk dalam yang uh, more pure compared to uh, colloid. Ya. So, siapa-siapa boleh bagi tahu saya, uh, the question is, what is colloid? Anyone? Buka buku ya. Sekarang ni bukan exam ya. Mashita, what is colloid? Mashita ada? Siapa tak jawab? Ha? Tak dengar. Tak dengar? What is colloid? Ada, ada. Ah. So tengok dalam nota, Mashita. So what is colloid? Boleh dengar? Oh, boleh-boleh. Saya hmm, terus ini structure yang tengok dalam buku, tengok dalam buku lah. buka buku, buka nota. Ya. sekarang ni bukannya test, ni ya. this is revision, so buka uh, buku nota dan sebagainya. Okay, siapa yang dah ada nota buku kat depan, uh, tolong bagi tahu semua orang what is colloid. Anyone? Semua kena contribute ya. Yeah? Partikel Particle that very fine and small that can pass through most of filters. Yes, and then sizes dia in a range of? Ada tak dalam nota tu saiz dia? Anyone size dia? Saiz koloid. Okey, bila kita define koloid, kena bagi tahu juga range size dia. So, apa saiz dia? Yang 10 negatif Yes. Yeah. 10 to the power of negative 7. Yes. Ha? Eh, nampak sini ya. Eh? Beza colloid dengan uh, crystalline. Ya? Eh? So kalau crystalline tu 10 of millimeter. So sangat besar lah. Ya? Eh? Kalau kalau uh, colloid tu uh, 10 to minus 7, 10 to minus 4. So sangat kecil. Ya? Eh? So this one the uh, important factors, important information on why we are targeting crystalline precipitate ya. Kita tak nak dapat colloid ya. <coughs> eh saya bagi uh, tolonglah ya. Uh, kerjasama lah. Dalam tutorial ni dia tak boleh one way uh, communication ya. Kalau tak saya pun stress jugaklah. Senyap je. Saya kalau boleh nak buat dekat kelas eh? Tapi kita tak ada kelas untuk tutorial Kita ada makmal amali je yang tak sesuai lah Untuk buat tutorial <coughs> Kalau ada kelas lagi bagus Okay So learning outcome yang seterusnya Identify the type of source of charge On coagulated colloidal particles Okay Okay jap. And species of counter ion ya. So ini kita dah buat, cuma saya nak buat pembetulan in terms of charge tu nanti ya. Okay, Ah uh, calculate. Uh, of course semua topik ni kena ada calculation ya. Itu tak boleh nak buat apalah. Tapi topik gravimetrik ni banyak explanation, banyak uh, uh, talking about the steps dan sebagainya ya. Kita ada 23 orang, ada ramai lagi yang tidur. Okey. Uh, this is the definition ataupun uh, what is gravimetric ya. Yeah? So maknanya kena tahulah. So gravimetric ni is a method, okay? Measurement method sebab analytical this is about measurement method kan. Is is a measurement method of weight of an analyte or compound containing the analyte. So maknanya boleh cerita lah. You all boleh cerita. Okay, gravimetric ni apa? They're based on weight, yeah, berat, okay. And then one of the step is involving precipitating agent, yeah? So, kalau guna precipitating uh, precipitation method, kat situ ditulis based on isolation, yeah, isolation of insoluble precipitate uh, of known composition, yeah. So, benda ni maknanya you have to know how to tell the story back. Kalau orang tanya, apa itu gravimetric? Then you can tell the story. Ini adalah measurement method based on weight and how we do it is either through precipitation. Okay, and then what is precipitation? Is isolation of an insoluble precipitate. Maknanya ada precipitate dan kita isolate dia and then we can do mass calculation. Uh, so, so boleh cerita balik dekat. Uh, that's the purpose of knowing the method. Yeah? Okay. So ini steps yang involved. So steps ni kena tak kena well versed lah. Jangan hafal je. Okay. Prepare the solution tu macam mana? Kena cerita sikit. Uh, precipitation tu apa you add? Uh, precipitating agent, apa maksud digestion, apa maksud filtration, washing, drying, yeah? weighing biasalah, calculation biasa. So, bila cerita steps tu kena kena detailkan sikit ya. Eh? Alright. Alright. So apabila kita buat when we do this kind of analysis? Of course we need we want the situation to be the best ya. Eh? Kita tak naklah buat tu sebab nak buat je. So when we do a uh, gravimetry, uh, we wish to obtain the uh, precipitate. Uh, inilah karakteristik precipitate yang kita nak. Eh? Of course yang tadi lah, crystalline tadi. And then we want the precipitate to have low solubility. Kita tak nak lah once kita precipitate and then dia dissolve balik. We don't want that. Eh? Uh, easy to filter. So we need to have a size, a good size. And then uh, it has to be inert. Inert means that uh, we do not want the precipitate to be reactive towards air and water because if it is reacted towards air and water then the mass of the precipitate is not going to be accurate dia dah campur air eh, dah campur dan sebagainya so tak tak gunalah eh uh, right so you should be able to explain the difference between colloidal and crystalline precipitate so cerita uh, these are the things that differentiate between colloid and Ah, uh, kristaline. Ya? Okay. So, what is RSS? So, somebody can help me. Dah ada depan mata tapi what is RSS? Lokman Hakim, boleh tolong saya, Lokman Hakim. What is RSS? Lokman ada? Saya nampak nama Lokman. betul. Ah ya, baca je. Apa kat sini bila disoal what is RSS macam mana nak jawab? Yang mana jawapannya? RSS relative super supersaturation. Okey. So kalau ada soalan tu, apa lagi nak jawab? Okay, RSS, RSS ni relative supersaturation. Lagi apa perlu ada dalam jawapan? Formula perlu tak? Luqman? Perlu. Ah, perlu. So, maknanya kalau dalam soalan, what is RSS? Okay, you dah, dah define lah uh, relative supersaturation. And then, uh, formula. Alright? So, formula is RSS equal to Q minus S over S. So, apa lagi Luqman yang kena ada? Perlu tak define Q tu apa, S tu apa? Perlu. Ah, ha, perlu. Ah. Ha. Ha, ah, jawablah Luman, janganlah <laughs> jawab ha, okay. So maknanya dalam, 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 jawapan kena ada semua tu. Eh? Jangan kedekut-kedekut nak tulis. Eh? Okay, so let's say the question ask. Uh, dah tahulah what is relative supersaturation and then you put the formula. And then you put the the definition of Q dan S. <clears throat> apa lagi uh, kita nak cerita tentang RSS ni? Apa? What is the purpose of uh, RSS ni untuk apa ni? Numan? RSS ni kita guna untuk estimate the type of precipitate yang yeah, form. Yes, very good. Yeah, bukan estimate, control lah. Eh? uh <laughs> ah, estimate kita susahlah sikit nak estimate size but we can control uh the uh, particle form by controlling RSS ya. Yeah. So bila kita ada jad, uh, formula RSS ni maknanya kita nak <coughs> kat situ dah ditulis ya yeah. we uh, can keep uh RSS small ya. Yeah. Okay, kita nak target kita nak RSS rendah eh uh, okay. so we can keep RSS small by using this factor uh, okay. kalau kita masukkan dalam formula ni pun kalau katalah dilute solution maknanya dilute ni kalau Q adalah concentration Q kat atas kan so definitely nilai RSS akan rendah so slowly adding okay ini antara steps yang uh, penting ya kita masukkan slow uh, supaya dia sempat untuk bertindak balas stirring the solution because we want the the homogeneity ya the the solution to be homogeneous baru boleh dia react and warming the solution okay anyone can tell why warming is one of the best way to help to get RSS very low Cuba tengok formula ni, a uh, untuk increase S tu. Betul ya. Uh, solubility kan, kita pun tahu kalau kita warm up uh, the the salt uh, ataupun the chemical yang kita masukkan dalam solution tu uh, can be uh, dissolve ya. Uh, itu memang faktor yang biasalah. Okay, so kena semua orang kena pandailah terangkan tentang RSS apa faktor yang dalam RSS yang kita boleh um, control ya. Alright, thank you. Alright. Now, uh, this is the mechanism ya. Macam mana uh, the the particle being formed. Of course, they start dengan nucleus and then it start to grow. Ini tak ada apa lah. Ya. Ini <coughs> kita go very fast. Okay. So this is the relation between RSS uh, with the size. Eh? So kalau RSS besar, uh, nucleation, maksudnya uh, nucleus, penghasil nucleus is favoured. Okay. Penghasil, uh, so kita akan dapat lebih colloid. Eh? If RSS is is low, small, then uh, particle growth ni yang lebih uh, mendominasi lah, eh? dominated the process and then we get crystalline structure so that's why we want to have uh, rss low. Eh? okay so ini tak ada apa uh, this is uh, remember that uh, we need the question on uh, the the formation of uh, tak tahu yang semua orang ada dalam kelas dulu ke tak semualah eh Uh, tentang charge dan sebagainya. So ingat lagi lah. Ya. Kita akan cuba buat soalan satu nanti untuk yang ni. Okay. Ini lebih detail lah explanation. So saya akan buat through soalan lah nanti. Ya. Okay. Okay. Steps ya uh, steps to get a good precipitate macam mana kita nak treat solution tu untuk dapat a good precipitate okey ada yang guna Electrolyte eh? Ini yang saya kata tadi lah, baptization ni kita tak nak eh, baptization ni kita tak nak so make sure you know, you understand what is baptization <coughs> Macam mana nak elak? Okay, yang ini uh, treatment ya, eh? treatment of colloidal precipitate. So, daripada kadang-kadang kita tak boleh nak elak, kita dapat colloid. So, how do we change colloid to uh, crystalline precipitate? Uh, so, kita boleh lagi treat dia. Okay, contohnya sini uh, electrolytes, eh? uh, digestion, aging. Okay. So kenapa electrolyte ni uh, boleh digunakan? Instead of, why digestion ni kita fahamlah. Kita heat heat up biar dia rehat dan sebagainya. So dia akan grow. But what about electrolyte? How does electrolyte help? <laughs> Ada yang nak tolong jawab? Actually jawapan dia semua ada kat sini ya. So he, kita yang paling penting uh, kita nak supaya partikel tu grow. Eh. Ya. Kalau you all uh, ingat lagi, uh, this one, okay, this what will have, this is what will happen ya, to the precipitate. Dia ada counter ion ni. Counter ion ni sebenarnya mengganggu ya untuk growing process. Jadi sebenarnya kita nak ialah AgCl kan? Precipitate dia AgCl. So kita nak AgCl grow dekat sini eh dekat keliling dia. Tapi of course that we is is charges ya. So those with with charges will interfere. So that's why if we have electrolyte, electrolyte yang sesuai eh lah. dia boleh remove all this uh ions and ion, uh, all these ions yang mengganggu kat luar ni supaya kita dapat AGCL, AGCL dan AGCL kat luar uh, grow as a crystalline. Eh. So sama juga digestion pun akan remove all these parts yeah, remove all these parts so that we get particle growth. Eh. So semua uh, yang ada kat sini adalah untuk uh, uh, one is of course to get a pure Uh, precipitate, the other one we want the precipitate to grow. Yeah? Tapi kalau dia ada uh, counter ion semua ni, dia tak boleh nak grow. Yeah? So kita end up with colloid. Huh? That's the issue. Okay. Okay, yang ini. Okay, co-precipitation is about uh, lack of purity lah. Yeah? Bila kita ada co-precipitation, Then whatever that we weigh, measure, dia jadi dah lari lah, dia ada benda asing lah. Eh. So kita tak nak co precipitation ni terjadilah. So there are different sources of co precipitation. So you have to uh, be able to explain. Yeah, you have to be able to explain the sources of uh, cool precipitation. Contohnya ni surface, surface, surface absorption. So what is surface absorp, uh, absorption? Uh, dia jadi uh, is due to primary absorb ions. Yang ni kan? tu saya kata memang, memang uh, all these thing will happen. Kita tak boleh nak elak because they, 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 they are charges. So kita ada primary secondary so what we can do is to digest to age eh? Oh, to use proper washing material. So ini akan contribute, yeah, kepada impurities, and that's what we do not want, yeah. And then kita ada lagi, ini cara nak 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 treat lah, yeah. Mixed crystal formation, yeah. If similar ions are present, dalam beaker tu ada pula ion-ion berkurang samalah, yeah. So similar ions ni dia boleh ganggu lah. Contoh kat sini okay kena ada contoh a uh, sulfate as barium sulfate the presence of plumbum or strontium will cause a mixed crystal containing plumbum sulfate or strontium sulfate sebab barium ni dengan plumbum mungkinlah dia ada in terms of size dia quite close uh, ataupun dia barium 2+ plumbum 2+ jadi dia akan uh, Mengganggu lah. It will uh, dia dia akan gantikan, dia akan compete dengan barium ni, okay? Which is uh, what we do not want. Uh, what we don't want that because that one will interfere with the impurities. Yeah? So kalau kat sini cara nak kalau uh, uh, co-precipitation sorry surface adsorption tadi quite easy. You can just uh use digestion aging uh digestion which is heating up uh, or electrolyte to remove all this adsorb eh, surface adsorption tapi kalau mixed crystal formation ni uh, memang susahlah kalau dia dah campur dia dalam dah duduk dalam crystal you cannot remove it so the first thing uh is how to counter this problem you have to remove it prior to Uh, precipitation process Maknanya you Buang siap-siap Kalau ada plumbum ke Strontium ke Kena remove dulu Baru buat Precipitation process eh? So occlusion and entrapment ni uh, Masa dia grow tu Kalau uh, The growing process is too rapid Kadang-kadang ion lain juga eh, Yang bukan size sama ke Ganti dalam kristal, Tapi dia ter trap ya terperangkap dalam dalam crystal structure. <coughs> Sometimes solvent pun boleh terperangkap dalam crystal structure. So uh, so that's why uh, we do not want the growth to be too rapid ya sebab tu kita bagi dia masa untuk dia grow overnight dan sebagainya ya. Because if we uh, take it easy, uh, bagi dia slow sikit uh, this Solvent ke counter ions ni Boleh lah eh. It might be able to escape From the crystal structure eh. Dia beza Mix crystal formation ni memang dia ganti Terus uh, Contohnya barium tu pelambung ganti dia So dah tak betul lah yeah. uh, Memang tak boleh nak, nak keluarkan Tapi entrapment ni Kita boleh keluarkan lah Bagi dia masa untuk keluar It should be able to go out lah eh. Alright uh, Uh, sini di disebutkan what's the difference between mixed crystal and occlusion ya. Yeah? Alright. Ini soalan lah ya. Yeah? Saya sebut tadi dah uh, jawapan dia. Uh, what is the the difference between mixed crystal and occlusion? <coughs> Alright, I think uh, yang ni dah done for the uh, uh for revision. So kita pergi kita tengok soalan pula lah. Eh? Stop share. Saya tengok apa soalan ni ada. Okay. Eh? Okay, semua orang tengok soalan ni dulu Okay, so saya nak uh, Everybody try Okay, dan saya akan cuba uh, Panggil lah Siapa-siapa uh, tolong bantu jawab lah eh. Okay, kalau boleh uh, screenshot soalan ni ke macam mana Sebab saya tak boleh nak share dua screen sekali So try to screenshot first the questions. Nak ambil gambar dulu ke dan sebagainya. And then we will uh, do the the do the apa uh, tu solve this question. Sebab dalam gravimetry uh, gravimetri ni satu je yang soalan yang satu jenis je soalan yang terlibat dalam calculation. Okay, All right? Dah screenshot dah? Dah? Dah. Alright, okay share ni Okay Alright Okay yang ni soalan yang kita boleh jawab sama-sama lah Uh, jawab masing-masing dan kepala ya. Lah, eh. Kita tak perlu sebab tadi baru kita buat revision. Okey, ni contoh soalan test 2 eh. Ah uh, yang lama-lamalah. Bukan yang akan datang eh. <laughs> okey. So boleh fikirlah okey apa jawapan dia tadi based on our discussion ya. Eh. So define item, so digestion, apa itu digestion, uh, what is counter ion, what is super saturation, RSS tadi Explain briefly the difference between colloidal and crystalline precipitate. Okay, tadi kita dah bincang, so you can answer precipitation and co-precipitation, occlusion and mixed crystal formation. What's the difference? Dan seterusnya lah soalan ni lah, yeah. soalan uh, calculation lah. Yeah. Right. So as you can see for gravimetric uh, question. It's not that uh, difficult Yeah? So dia banyak uh, involve uh, steps yeah? Eh? Uh, benda-benda explanation dan sebagainya. So right uh, now, so kita teruskan baliklah kepada uh, soalan yang tadi lah ya. Yeah? Semua dah screenshot, so. Yeah. Okey sekejap. Kehm okay, boleh nampak skrin saya ya? Gravimetry Okay. So now uh we are going to solve the uh, calculation. Okay, first uh kita nak take uh, we are trying to solve the first question. So uh, bila soalan macam ni where you get this type of questions. Okay, soalan tadi dah screenshot eh. So refer balik pada soalan tadi a uh, sample math keluarkan dulu semua maklumat ya bila dapat soalan jangan panik jangan apa keluarkan dulu semua maklumat okey and then you have precipitating agent dia the bromide ion okey sekarang ni kita nak identify bromide saya refer soalan tadi ya bromide and then precipitating agent dia ialah sorry dia punya precipitate eh ya. Sekejap tukarlah dia punya tak tajam. Ha, ah, saya saya tukar, saya guna short form. Eh. Precipitate dia ialah AGBR. Okay. So dah ada. BR ni, bromide ni analyte. Eh. Alright. Now apa lagi information? Ah, precipitating agent dia. Hey, what is of the bromide ion was precipitated as AgBr by addition of excess yeah. ah, ok lah. precipitating Ag dia yeah. <clears throat> ah, sorry yeah right. Ag nitrate Okay. So daripada soalan tu semua dapat maklumat ni? Dapat. Alright. Thank you. <laughs> okay. So bila kita dah ada maklumat tu, kita akan cuba solve soalan. Okay. What is the charge on the surface of coagulated particles? Ya? Sekarang ni saya masa buat dulu tutorial dulu, kita ada dua condition. Uh, before. Yeah? Before. Before precipitation process complete ya. Yeah? Kalau yang tak clear tu dengar baliklah. Okey. Cuma saya dia nak buat correction sikit yeah? on the uh, I, I charge tu ya. Yeah? Okey. So dengar elok lah. So sekarang ni dia punya precipitate ialah AgBr. Ini yang kita nak dapatkan lah. Ya. Yeah? So bila uh, before the precipitate precipitation uh, complete, So kita ada excess, ya? kita ada uh, lebihan. Jangan ada ya? uh, hilang, dah boleh soalan sekarang. Okay, kita ada excess analyte. Okay, so maknanya uh, analyte tu ada dalam Na, No 3 kan? Sebab dalam soalan tu mineral containing bromide. Was dissolved in aqueous solution containing sodium nitrate. So yang sekarang ni yang berlebihan, awal-awal lah berlebihan. Uh, Br pun berlebihan. Br minus ni bromide. Eh? So itu sebelum completion of precipitating. So maknanya kat sini kita ada Br. Br minus, Br minus bromide bromide br tu bromide Bromid. okey okey yang ni okey ya? kalau tak faham tolong tanya So soalan yang pertama tu what is the charge on the surface of coagulated tu sebenarnya refer kepada yang ini first layer ni eh saya hari tu saya kata yang second layer punya charge so yang pertama jawapan dia ialah negatif jadi betulkan yang mana saya buat hari tu. So kalau soalan dia tanya charge, kita refer kepada primary layer. Okay. So source, yang yes, jawapan kedua, what is the source of the charge? Ialah, let me do it. Soalan kedua, what is the source of the charge is bromide. Jadi saya nak betulkan balik apa yang saya uh, buat salah hari tu eh. Okey yang ketiga, what ions make up the counter layer? Okey, sekarang ni once kita dah ada bromide as a primary layer dan kita tahu dalam solution tu kita ada excess juga yang ini. Okey. So definitely kita akan ada the secondary layer datang daripada sodium plus. Jadi jawapan yang kedua What ions make up the counter layer Ialah sodium plus Okey Tak nak, nak, nak tulis pun bolehlah Sodium Sodium ion Okey ada soalan Kebetulannya Ialah Jawapan nombor oh, Nombor satu Okey yeah what is the charge tu referring to primary layer bukan secondary layer yang tu pembetulan yang saya nak buat eh okey kalau ada soalan tanya terus tak faham tanya terus eh so this, the the first one calculate the percentage of bromide in the mineral if the weight of precipitate is 0.5 so kalau semua orang ingat uh, formula dia gravimetric factor eh yeah. Okay, so GF nak buat GF dulu pun boleh, nak combine sekali pun boleh ya. Mole, mole of analytes divide by mole of precipitate uh, times Ya, ni formula ni tu dah. Uh, formula weight of analytes over formula weight of precipitate. Betul tak? Check balik. Betul tak? <laughs> Betul tak? Ya? Betul tak? Betul Okay, so maknanya sekarang ni kita tahu mole yang kita nak cari ialah mole bromide kan? Alright, so over mol per spitiknya dalam soalan ialah uh, tadi ya AGBR ya. Hmm. Uh, AGBR. Saya ni dah tua memory ni kurang sikit. Okay, so molecular weight ni kena carilah molecular weight untuk bromide over molecular weight uh, untuk AGBR. Okay, so dah dapat gravimetric factor, tapi soalan dia nak soalan okay, yeah okay soalan dia what is the percentage okay uh, of bromide in the mineral if the weight of precipitate is 0.5 okay so sekarang ni kita kena lah pula mass of bromide which is gf tadi gravimetric factor times apa dia Mass of precipitate. Mass of precipitate. okay, thank you. Eh? Ha? So dalam soalan tu yang nombor empat uh, uh, tu kita dah ada. Uh, oh, saya. ya mana dia? Ha. <laughs> Mass of precipitate uh, dah tahu kan? Kosong. Ini hey, kenapa hilang? 0.5 gram. Ada dalam soalan. Nampak kan? Harap semua nampak lah. Calculate the percentage of bromide in the mineral if the weight of precipitate is 0.5 gram. So, kena tahu maklumat tu kat mana. <laughs> okay. So, sekarang ni sepatutnya dah boleh kira lah sebab GF tadi kita dah boleh kira. Yang ni memang tahu. So, akan dapat mass of bromide. So sekarang ni kalau calculate Percentage of bromide okay. Mass of bromide tadi yang kita dah kira Over Mass of sample Ada dalam soalan ya Which is 1.2 gram Darat 100 lah 100% kan Okay so boleh kira dah Yeah? So uh, soalan dia selalunya tak complicated Tapi you have to know how to extract the information Sebab kalau baca soalan tak tahu information yang mana satu Precipitating agent, yang mana satu berat precipitate Yang mana satu berat sample uh, Jadi susah sikit lah kalau tak faham yeah? Sepatutnya senang je uh, cari gravimetric factor Cari berat sampel adalah yang kita nak uh, Kira And then If the question ask what percent Carilah berat sampel Asal ya yeah. Okay ada soalan yeah. Ya boleh uh, Kan kalau dalam soalan ni kan dia cakap uh, Bromide mineral tu dia dilute dalam NaNO3 kan dia takkan jadi NABR ke? <laughs> Sebab tu saya cakap dia uh, Dia ada affinity uh, Memang dia akan ada competition lah uh, NABR pun Dengan AGBR kan So mana satu yang akan, akan uh, terbentuk lah So so chemistry is about affinity yang mana ada affinity to to form precipitate yang tu kita tahu bila nak buat analysis ni we should know the precipitating agent yang kita guna tu dia akan dominate the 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 precipitation process ah yang tu kita kena ada maklumat awal lah okey faham tu <laughs> dengar Uh, okay. Ah, dia, dia kena kita kena ada prior knowledge lah. Okay, apa precipitating agent yang sesuai? Kita tak boleh pakai je aman satu sebab nanti kita macam You cakap lah, dia eh? ada competition. Yeah, dia ada competition sebab so, ya lah is is charges kan, eh? cation, anion. Eh? But we know prior uh, with prior knowledge we know that Ag will form uh, will dominate the precipitation process forming AgBr. Ha, nah, itu penting tu. Eh? Saya faham lah uh, soalan tu. Okay. So kita uh, banyak nak fokus kepada solver extraction. Sebab solver extraction ni uh, we have different types of uh, apa tu. apa, uh, calculation types lah. Okay yang ini. So my my advice. Bila dapat soalan gravimetric analysis. Uh, don't panic uh take out the information macam saya buat tu take out Okay, SMS. uh apa yang nak dicari Adelaide? light and then what is the precipitate apa precipitating agent ya yeah? kemudian of course uh you uh do the analysis lah ya yeah? uh, do the uh calculation so remember about this ya yeah? gravimetric factor tu uh, mole ratio ni saya dah ajar dalam kelas ya yeah? so saya tak adalah nak tunjuk lagi sekali So, mo ratio ni dia mungkin bukan satu-satu. It might be one two or oh, two one. Yeah. So kena kena tengok contoh dalam buku teks ya yeah, untuk mo ratio yang berbeza ya. Yeah. The other one is yang saya bagi contoh kat sini ialah before the precipitate complete. Katalah eh, satu senario lagi. Saya refer kepada soalan yang sama. Uh, satu senario lagi adalah mana pula pergi <laughs> uh, complete precipitation. Yeah. Maknanya precipitation process tu dah complete. So the apa yang in excess ya. Yeah. Yang penting what is in excess. So Br Br minus which is bromide is no longer in excess. Dia dah habis ya. Yeah. So what is in excess is the uh, Ag nitrate kan? Uh, yang berlebihan sekarang sebab proses precipitation tu dah dah complete but but we keep adding the precipitating agent so kita ada excess precipitating agent jadi uh, dia punya nucleus nucleus still agbr because this is the one that we want to uh, form. Okay, so maknanya the the primary layer will be AG sebab AG yang berlebihan sekarang. BR dah tak bukan berlebihan ya. Okay. okay kalau tadi uh, primary layernya adalah bromide sebab at the beginning bromide masih lagi berlebihan dan charge adalah based on primary layer so yang ini bila dah complete precipitation so primary layer dia adalah Ag plus dan charge dia adalah positif ya yeah. Okay. Senang je lah secondary layer tak ada masalah lah secondary layer dia akan ambil je lah nitrate aqui. Okay. Yeah. So secondary layer will be NO3 minus. Kalau tadi secondary layer je adalah uh, sodium plus ya, yeah. secondary dia. Ya. Yeah. Okey. So yang inilah pembetulan yang saya dah buat tadi. Charge adalah based on primary layer. Itu ingat eh. Okay. Uh, stop share yang ni. Kalau tak ada soalan. Saya nak share beberapa soalan. Itu. Uh, solvent extraction ya. Eh? So make sure note semua ada, nota. Okey, sekejap saya cari. Kita buat soalan lain. Soalan lain tu semalam yang saya bagi tu soalan lain lah. Kita try soalan lain lah. Ya. Okey. screen. Soalan ni soalan lama-lama dulu. So kalau kita tengok bahasa punya pun bahasa uh, bahasa bahasa Melayu lah. Eh? Sebab dulu dulu kita masih guna bahasa. Okay. So saya nak bagi masa sikit pada you all untuk tengok soalan ni. Bukan soalan nombor dua, soalan nombor satu. So cuba dulu. Okay. So the first thing that uh, I need you to do is to open the Uh, notes, uh, textbook ke apa yang ada Tulis dulu uh, Formula Yang ada Untuk uh, Solvent extraction Topic solvent extraction So cari dulu semua formula dan tuliskan dulu Saya bagi masa dalam 5 minit lah Untuk cari semua formula Okay, uh, dah, dah ada formula kat sebelah you all Kita akan tengok formula apa yang ada Daripada saya dan apa formula yang <coughs> You all dah list down ya Okay, so screenshot dulu soalan ni Kalau screenshot dulu Soalan satu je, soalan dua tak payah Okay, semua done oh. Dah ya Alright Alright. Uh, sekarang ni kita move on to uh, solvent extraction ya. Okay. Kenapa dia kat tengah-tengah pula. <laughs> Sekejap. Okay. Solvent extraction. Okay. So the first thing that uh, Yang penting ya, yang tahu, yang kena tahu, of course, how solvent extraction. Uh, what is the purpose of uh, having solvent extraction? Okay. Okay, maklumat dia kena uh, uh, extraction is to remove interference, to pre-concentrate. Nah, yang tu kena tahulah. Ya, eh. Yang penting formula. Okay, yang pertama KD. KD ialah distribution coefficient. So kena tahu lah formula dia, kena tahu uh, definition dia, semua kena tahu ya. <coughs> Kalau diminta bagi contoh, bagi contoh, ya. Seterusnya uh, DC. Okey. Distribution ratio. Okey. So ada masa DC sama dengan KD. Ada masa dia tak sama. So kena jugalah tahu bila masa dia sama, bila masa dia tak sama. Contoh ya saya bagi kita ada asid. Asid lemah yang uh, weak acid that we want to separate. Okay. If it is KD, okay, It's just a solute okay, of HA in organic phase. Uh, I hope that you know what is organic phase, aqueous phase. saya okay, tak to define KD, The, the solute, uh, the ratio, the amount of solutes uh, in organic phase versus solutes in uh, aqueous phase. But MDC represent Concentration of all species Okay Sebab HA ni Okay lah Dia dalam Dalam organik dia memang satu je Dia bentuk Molecule Tapi dalam Aqueous dia ada Mungkin ada dua bentuk Which is aqueous And then ada A minus Nampak tak beza KD dengan DC. Dia bergantung pada spesies. Kalau spesies tu tak ada beza, maknanya KD DC boleh sama. Okay, ada soalan tak yang ni? So you should be able to define KD, DC and explain the difference between KD and DC. Okay? Kalau tak okay, beritahu. tahu. Yeah, ada satu lagi DM. Apa tu DM? Bukan direct message. Huh? <laughs> DM saya bukan. Yeah, anyone can help me uh, defining DM? Distribution ni Yeah, distribution uh, ratio but now we have in a Uh, form of mass ya. Tadi kita cakap BC, yeah, DC So DC ni uh, Dia concentration kan So kalau ni uh, Nampak tak Kita boleh relate kan So ini formula yang tambahan You all kena ambil lah ya. <coughs> Kalau kita ada DC Kita boleh calculate DM Beza dia kita kena uh, Correlate dengan uh, V ni volume lah Volume Uh, organic over volume of echoes. Okay, so maknanya dua-dua boleh pakai ya. Eh? Depends on the situation. So ini satu formula baru lah. Yeah? Okay, uh, seterusnya. Formula Eh? Okay. formula yang kedua, Percent E. Extraction, 100D. D. D plus V A Q lah ataupun V A pun senang aja PO. O ya. Yeah. Formula ni ada dalam nota. Okey. Tengok soalan ya. Soalan tu ada DC ke DM? <laughs> so you have to uh, change the D ya, yeah, accordingly ya. Okay. So the third uh, formula. Okey kalau tengok dalam nota okey ada CAQ okey maksud dia concentration yang tinggal eh remaining mass or concentration ya kucing kat jauh eh. Okey sama dengan VAQ over V organic D darab D panjang sini campur dengan V AQ lagi X bilangan extraction ataupun N kadang-kadang ada soalan dipanggil ni N eh? C AQ ya, ada beza lah ini yang tinggal, ya? Ini CaQ yang asal, not. So ini remaining yang tinggal lah. Remaining uh, concentration uh, or remaining mass. So dia depends. Kalau dapat DM kena kira mass lah. Kalau soalan tu bagi mass ya semua tu so you all kena kira mass. <coughs> okay? Yang ini initial. Maknanya uh, kepekatan ataupun uh, mass before the extraction. Dia memang duduk dalam aqueous lah kan. So yang ni, ni semua kita kira dalam aqueous. Okey. Okey, yang ni dapat kan? Semua uh, semua formula ni ada dalam nota. Saya tambah satu lagi. Tadi berapa dah? Tiga. So ni keempat lah. Hmm. Sekejap lah. Hmm. Okay. Okay, ada satu lagi formula. Persen E. Okay. Sama dengan 100. 1 tolak 1. DM campur 1 kuasa X. X ni ialah bilangan extraction. So kalau kita nak guna formula yang ini, DM ni Kena tahulah balik uh, Macam mana Kalau dalam soalan diberi di C Kena kiralah pula DM Ya yeah. Okay Okay Make sure that it is DM Soalan ni dia boleh guna DM uh, Sorry formula ni dia boleh Guna DM sahaja uh. So ada berapa, Ada beberapa formula penting lah This one <coughs> And then the second one So you can see this one you can only use for single extraction. Dia tak ada yang X too, yeah. Uh berapa kali extraction to the This one for multiple extraction. So X represents the number of extraction. Okay, and as you can see, it's either you can use mass or concentration. Okay. And the last one is uh percent extraction. Uh, tapi guna DM yeah. Okay so percent extraction ni Sebenarnya macam-macam cara boleh kira Tapi tengok soalan lah yeah. Okay so kita tengok soalan Yang tadi ya yeah, yang saya bagi tadi Okay soalan dia Okay Okay, so tengok soalan tadi, harap semua dah screenshot. Nisbah taburan bagi uh, PDCL2 antara HCL3 molar and 3N butyl phosphate ialah 2.3. Yeah. So sekarang ni kadang-kadang uh, apa yang jadi triknya kat sini, Uh, nisbah boleh bagi PDCL2 okey antara HCl 3 molar sebenarnya HCl 3 molar tu tak perlu fikir pun <laughs> dia tak ada uh, mengganggu it, it, doesn't contribute into the uh, the calculation yeah it does not so dia just nak bagi tahu PDCL2 is in HCl solution yeah Uh, macam you all buat amali itulah. So PdCl2 isi HCl. So maknanya aqueous dia adalah HCl lah. Tapi so, it does not contribute to the uh, calculation analyte yang you all nak cari. Uh, analyte dia lah PdCl2. Alright. And then uh, Dah hilang dah soalan dia Banyak sangat buka dah hilang dah. Ah okay, PDCl2 and the organic phase is actually TBP3 tri and butyl phosphate. Tak ha? payah habis tu dia dah, ya. <laughs> okay, so tengok uh, soalan ni. Okay, nak guna formula mana? Kita tengok ya. Kita tengok D dia ialah 2.3. Kita sebenarnya tak tahu dia, dia, dia DM di atau DC. Tapi kita tengok kesesuaian dia. Okay, so dalam soalan dia bagi D, uh, dia minta cari persen E. Okay. So maklumat apa lagi yang ada? VA uh, dan BO Eh? Organic uh, 25 mil. Okay. V equals 25 mil datang daripada soalan tu kan berapa peratuskah PDCL tu akan diekstrak dari 25 mil 7 darab 10 kuasa negatif 4 molar ratus uh, aqueous kepada 10 mil BO 10 mil 3N butyl phosphate so kalau kita tengok uh, maklumat yang kita ada apa formula yang sesuai anyone formula 1 2 3 4 nombor 2. Ha? Nombor 2. Nombor 2. Nombor 2. Okay. So, kita boleh masukkan terus je. Do ini tu calculate uh, Molality yang uh, 7/10 kuasa negatif 4 tu kena kira tak? Kena kena ambil kira tak? Tak, tak, ya. tak. Alright. So, okay. So, yang tu yang penting dalam solvent extraction Uh, maklumat and then apa yang nak dikira. Apa sorry, apa formula yang sesuai. Okey. So saya cuba share uh, soalan lain pula. Alright. Okey, sekejap ya. Sekejap ya, bagi saya masa sekejap untuk cari soalan. Okay. Alright. Uh, screen. Okay, sama juga soalan dia, soalan lama-lama dulu. Arsenik uh, telah diekstrakkan sebanyak 70% dari 7 molar HCl. So, don't worry about the 7 molar HCl tu. Dia cuma nak bagi tahu yang tu adalah the aqueous, aqueous phase. ya eh? Alright, uh, kepada isi padu yang sama, toluen dengan sekali pengekstrakan. Okay, the, the the the, the, n ataupun x dia adalah satu. Okay, kirakan peratus arsenik yang tidak diekstrakan. Yeah. So they want you to calculate uh, how many percent that is not extracted, the remaining yang tertinggal. But this time is three. Uh, the the question is asking for three. 3 tiga times extraction ya, eh? bukan sekali je. Okay, sekarang ni, <coughs> maklumat okay, screenshot dulu, screenshot dulu uh, soalan ni. Okay, sudah so, screenshot, saya stop share. Boleh ya, eh? dah screenshot. Okay. So sekarang ni kita tengok uh, maklumat daripada soalan ya. Soalan dia telah diekstrakkan maknanya persen extracted sama dengan 70%. Okay, itu je maklumat dia bagi. Tapi dia nak kita kira persen dia nak persen saja ya. Persen arsenic remaining. Okay. After N ataupun X times extraction. Okay. So no DM, no DC. You only have this. And you know the X is equal to 1. Yeah? Sebab dia one time extraction. Uh, whereas for the second one, yang dia nak ialah X after three times extraction. Cuma dia nak suruh kira yang ni. Okay. Tengok uh, formula mana yang sesuai. Can we use this? Boleh tak? Ada ke maklumat uh, volume? Tak ada kan? Hai, eh, dah senyap je ni. Tak ada. Tak ada. Okay. So, tak boleh lah kan? Can we use this? DM so, tak Tapi ada. Dah. Hmm. So apa maklum? <laughs> Kena DM. Okay. Tapi DM boleh tak kita cari? Daripada soalan. Boleh. Ah Boleh. Kawan awak kata boleh. Sebab apa? Sebab persen E kita tahu kan? Uh -huh. Okay, balik. Persen extraction is equal to Ha, kena, kena ingat balik lah. Is equal to 100 di plus. Okay. Satu. Tengok saya punya memory ni sangat sikit lah. Eh. Tapi bolehlah lah memory kepala saya lah. Kuasa N ni uh, X lah. Eh. Nanti you all confused pula. Okay. So percent E given to you. Right? Tapi remember the percent E is 70%. Dalam soalan, maknanya 70% dah masuk dalam fasa organik kan? So, kira di X adalah 1, betul? Betul. Alright, so kira di boleh kan? Baik, boleh. Right, boleh. Okay, once you have the M, soalan yang kedua dm sepatutnya boleh kira ya eh? masuk semua formula, masuk vol, uh, masuk semua maklumat ni dm boleh kira eh? sebab persen e dah tahu x adalah satu. right the next one uh, apa yang diminta masih lagi guna formula yang sama uh, persen e 100 1 Okay, one plus kita tadi. Tolak. Saya punya ni dah dah start rosak. One tol one minus one over dm plus one over uh, x. Eh? Ha? So dm you get from the yang ni tadi calculation tadi saya tak kira lah you all kira lah so katalah dm dah tahu dah tahu Okay. Cuma and then X dia kata tiga kali extraction. So dah tahu jugalah. Cuba dia nak yang tidak diekstrakkan. Maknanya yang tinggal lah. So kalau percent E yang baru ni ini adalah yang dalam organic. So kena carilah pula tinggal dalam aquas. Sebab soalan, soalan dia minta yang tinggal. Itu je. Kalau you all tersalah pun, terkira sampai sini je pun dapat markah juga. Tapi sebenarnya kena kira yang tinggal. Okay. Alright. So yang penting sekarang, uh, Formula tu ya. Satu. Apa uh, KD, apa DC. What's the difference between KD and DC. And then you can use DM. Okay. Uh, as well as the relation between DC and DM. Okay. Ini formula juga eh. Kalau if you have a single extraction, tak payah, tak ada faktor x ke, then you can use this formula. You provided that you have a, a volume of organic, volume of aqueous, this ada Okay. If you have multiple extraction, then you have to use this formula. Tak boleh guna formula yang ni ya. So ini for multiple extraction. So remember this one boleh guna kalau concentration kalau soalan tu bagi mass so semua, semua unit ni kena mass lah tak boleh lah campur-campur satu unit concentration satu mass ya eh? and the other one yang ni tambahan lah. yang saya bagi ya eh? remember it has to be dm ya eh? dia tak boleh uh, dc ya eh? formula tu dia dia uh, being derived um, uh, using dm eh. Dia adalah sebab dia. Saya tak tunjuk lah. Alright. Okay, question ya? Yeah. Question before we end. Saya memang plan buat satu setengah jam je.